Penasaran saya, mana sih orangnya? 1663. Oh, ini halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi ada saya di sini, Cak Lonjong, salam melonjong. Hea. Bagaimana kabarnya, Semoga semua kawan-kawan dalam kondisi yang sehat selalu ya. Amin ya robbal alamin. Amin. Oke, kemarin pada tanggal 2 April 2021 sepertinya ada sesuatu yang menarik, di mana ada kabar yang beredar ya, ada seorang permaisuri, permaisuri ya, dari kaum bangsawan ini membuat sesuatu persembahan yang sangat mengejutkan ya. Jadi saya juga baru tahu hal ini ya, ada seorang permaisuri, kalau tak silap dari Selangor ya, dari Selangor ya, seorang bangsawan, seorang permaisuri. Beliau ini dulunya menjadi seorang pembaca berita atau penyiar berita ya. Nah, dalam rangka hari yang spesial ulang tahun tempat kerja dia dulu, kalau tak silap nama stasiun TV-nya itu adalah RTM ya, RTM ya, seperti itulah ya nama stasiunnya, RTM. Nah, beliau ini mempersembahkan sesuatu yang spesial. Jadi beliau kembali lagi ke masa lalu dia sebagai seorang pembaca berita atau pengulas berita ya. Beliau ini tanpa ragu-ragu ya, tanpa memperhatikan dia sekarang seorang permaisuri, beliau ini dengan relanya membawa sebuah acara menjadi pengulas berita atau pembaca berita. Saya agak-agak ingin tahu akhirnya ya, terkejut juga karena sangat jarang-jarang sekali ada seorang bangsawan ini rela mau melakukan pekerjaan dia dulunya ya, masa lalunya. Ini sangat jarang-jarang sekali ya, dan hampir mungkin bahkan tidak ada yang pernah melakukan hal itu. Dan menurut saya itu itu keren sekali ya. Nah, ramai sekali kawan-kawan yang meminta saya mereaction video tersebut. Oke, langsung saja ya. Tetapi sebelum saya memulai reaction video ini, seperti biasanya buat kawan-kawan yang belum sholat ya, hanya mengingatkan jangan lupa sholat dulu. Oke, seperti yang tertera di layar kalian masing-masing ya. Jadi ada di YMM, Tengku Permaisuri berkenan kembali baca berita ya. Dan video ini saya kutip dari Atres Channel. Nah, ini dia ya, kita baca ruang deskripsinya. Bersempena sambutan hari ulang tahun RTM ke-75 ini juga ya. Di YMM ini Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Norasikin berkenaan mencemar duli menerima undangan istimewa daripada bilik berita RTM untuk menyampaikan berita secara langsung dalam slot berita perdana jam 8 malam di studio Wisma Berita Angkasa Putri. Hal ini adalah kemunculan julung-julung kali baginda di saluran RTM sebagai penyampai berita. Julung-julung kali ini apa, Kemunculan, kalau kemunculan kan muncul gitu ya. Julung-julung kali ini apa, ya? Mungkin buat kawan-kawan yang paham bolehlah ya kongsi di ruang komentar. Setelah terakhir kali ke udara 5 tahun yang lalu. Oh iya. Jadi beliau ini dulunya pengulas berita 5 tahun yang lalu, tepatnya pada tanggal 31 Agustus 2016 ya. Dan sekarang beliau menjadi seorang bangsawan ya, dengan bertitel atau bertitel DYMM. DYMM ini apa ya? Ya mungkin akan saya cari tahu lah di videonya ya.
Oke, tanpa berlama-lama langsung saja kita akan simak seperti apa videonya, Rek ya. Permaisuri membaca berita. Ini unik ini ya, unik ini. Tanah tumpah darahku. Kita mengganggu siaran ini. Oke. Ikon penyiaran yang sekian lama membawa aura dan meninggalkan legasi tersendiri. Itulah impak personaliti, kelahiran dan kebanggaan RTM. Justru sempena hari ulang tahun RTM ke-75, berita perdana secara eksklusif membawakan kepada anda penampilan istimewa Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Nur Ashikin, Tengku Permaisuri Selangor. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Ya, karena bangsawan ya, permaisuri ya. Penasaran saya, mana sih orangnya? 16 hingga. Oh, ini Majlis Perbandaran yang ditubuhkan dilihat semakin mengganas. Di negara Asia Barat yang berlaku bersama ibu berusia 17 tahun itu mengekalkan semangat satu pasukan dalam sebuah ini negara dulunya yang seperti ini, Rek. dan berita kehilangan pesawat jara 29 tahun dengan 19 Nur kali Ashikin Abdul sesaat Rahman. berlalu selepas pengunduran tentera Israel pada 15 Ogos 2005. Kategori anugerah penyampai berita TV terbaik dan calon-calonnya adalah Antara persoalan menarik Farid Emir Farid Ismin, Emir. Nur Ashikin Rahman, Terus membara. Presiden Alan Blah, Abdul Aziz Bouteflika berkata, Mary Ann Masilamani, Seni dan hiburan tanah air. dan pemenangnya ialah Nur Ashikin Abdul Rahman. Pernah mendapatkan penghargaan pembaca berita terbaik ya. Men. Berhubung misi pencarian MH370, sebuah pesawat peninjau P3 Orion Tentera Udara Australia berlepas Dulu begini ya beliau ya. Perth malam tadi. Universiti dan College Universiti AUKU 1971. Masih Assalamualaikum. dan salam menghibah. Ya, kasih ibu membawa ke syurga ya kata orang. Kasih saudara semasa berada. Dengan itu Assalamualaikum. Ya, dan salam satu Malaysia. Koleksi menarik lagi unik artifak-artifak yang dijumpai dari kapal-kapal karam yang dijumpai di perairan negara dan antarabangsa. Ya, itu Assalamualaikum. Dan salam Jap. sejahtera. Biasanya Rek ya, biasanya kalau seorang pengulas acara atau pengulas berita, pembaca berita ini biasanya orangnya cerdas Rek ya. Cerdas dan juga untuk masalah ilmu sosial ya. Berbagai informasi dunia ini berwawasan luas, wawasannya cerdas. Biasanya seperti itu pengulas berita ya. Bener juga ya. untuk kategori anugerah penyampai berita TV terbaik ialah Nur Ashikin. Berkali-kali dapat penghargaan, Rek. Kumpulan pengganas Daesh berjaya di berkas polis. Semangat kebersamaan dalam kalangan rakyat Malaysia terzahir jelas hari ini. Segala perbezaan diketepikan demi sebuah negara bernama Malaysia. Ya, cintailah tanah air kita, suburkanlah mufakat atas semangat sehati sejiwa. Iaitu Assalamualaikum. Salam Merdeka. 6 tahun yang lalu ya, sekarang seperti apa nih beliau ini? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Ashikin Abdul Rahman. Oh, Kerajaan negeri awet dan muda, hospital Rek. swasta akan dibenarkan membeli vaksin COVID-19 selaras strategi program imunisasi COVID-19 kebangsaan iaitu memastikan sebanyak mungkin penduduk Malaysia menerima vaksin. Menurut Menteri Penyelarasnya Khairi Jamaluddin, satu perjumpaan akan diadakan dengan pemimpin kerajaan negeri sebelum kebenaran itu dilaksanakan. Situasi semasa COVID-19, jumlah kes sembuh hari ini 1,377 mengatasi kes baharu 1,178. Ia menjadikan jumlah kes aktif berkurangan kepada 14,399. 6 kes kematian turut dilaporkan hari ini. Berikut data terkini COVID-19.
Memasuki Istimewa. 63 tahun usia penubuhannya, Persatuan Pencegahan Penganiayaan Haiwan SPCA Selangor tetap komited menguruskan kucing jalanan. Situasi semasa pandemik COVID-19 ternyata bukan penghalang usaha murni itu diteruskan. Sejak tahun 1958 lagi, SPCA menggalas tanggungjawab bagi memastikan kucing-kucing jalanan dijaga dengan baik melalui program. Ya, cap. Kalau tak silap, menurut informasi ya, beliau ini, Tengku Permaisuri ini sangat suka sekali ya, cinta sekali kepada animal-animal, apalagi kucing di pinggir jalan itu ya. Kalau tak silap, rumornya seperti itu ya. Tree Free Selangor SFS, kendalian SPCA Selangor, ribuan ekor kucing terbiar sudah diselamatkan. Ikuti laporan wartawan Ashraf Zuhairi. Sekincan yang terletak di daerah Sabak Bernam Selangor Sabak merupakan Bernam. destinasi yang cukup sesuai bagi mereka yang merancang percutian jangka masa pendek atau kunjungan sehari. Bagi warga kota yang merindui suasana desa, Sekincan ialah lokasi yang ideal kerana ia terletak sekitar 100 km sahaja dari Kuala Lumpur. Dengan kedudukannya yang hampir dengan pesisir pantai dan dikelilingi kebun buah-buahan serta sawah padi luas terbentang, Sekincan menawarkan pakej pelancongan lengkap. Jap Rek ya, ketika Permaisuri tadi menyebut daerah Sabak Bernam Selangor itu, saya kok jadi teringat kasus misteri ketukan pintu Rek ya. Nggak tahu lah kenapa ya, tiba-tiba aja saya teringat tentang kasus itu ya dulu ya, sempat viral beberapa bulan yang lalu ya, entah kenapa nggak tahu lah Rek ya. Oke, next. Bagi pencinta khazanah pula, daerah Klang merupakan antara lokasi yang wajib dikunjungi. Di bandar diraja itu terletaknya kepelbagaian budaya dan warisan sesuai dengan statusnya sebagai pusat pentadbiran dan ekonomi di Selangor. Program Jejak Warisan Bandar Diraja Klang antara inisiatif yang diambil bagi mempromosikan daerah berkenaan sebagai produk pelancongan di Selangor. Malah usaha itu mampu mewujudkan kesedaran dalam kalangan generasi muda mengenali dan mempelajari sejarah dan warisan bandar diraja itu. 2 dekad menabur bakti di Angkasa Puri RTM akan sentiasa abadi di hati saya. Bersempena sambutan Hari Ulang Tahun RTM ke-75, selamat maju jaya saya ucapkan kepada seluruh warga kerja RTM di mana jua anda berada. Terus setia menonton paparan berita di RTM kerana hanya yang sahih di berita RTM. Istimewa. RTM terus unggul sebagai teman setia anda dan teman setia Teman saya. setia saya. Saya Nora Syikin Okey. Abdul Rahman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Luar biasa. Oh, ini beliau ya. Daulat tuanku. Oke. Oh, iya. Menjunjung kasih Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nora Syikin. Iya. Luar biasa Rek. Tetapi tadi sempat saya tengok ya, ketika beliau membawakan berita dulunya ya, dulu 6 tahun yang lalu dengan yang sekarang ini ya ada sedikit perbedaan ya. Seperti ada getaran-getaran suara, mungkin beliau mungkin agak segan atau entah bagaimana, tak tahu pasti saya. Mungkin karena sudah 6 tahun yang lalu loh Rek ya. 6 tahun yang lalu dan akhirnya kemarin tanggal 2 April dihadapkan lagi oleh pekerjaan beliau yang dulunya sebagai pembaca berita. Mantap. Wow, luar biasa ya, daulat tuanku ya. Kita tengok komentarnya Rek ya sekejap. Walau sekarang sudah jadi Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri tak lupa dari mana asal usul beliau. Memang terbaik. Tepat sekali ya, memang terbaik. Tidak lupa asal usulnya, tidak malu dengan asal usulnya ya, luar biasa. RTM memang melahirkan pembaca berita yang hebat-hebat, antaranya Baginda Tengku Permaisuri Selangor sekarang ya, terbaik RTM. Men, tiada yang berubah, cuma 2 aja. Rating pasti melonjak tinggi dan Tengku Permaisuri bertambah cantik. Iya juga ya. Bener juga ya. Nah, seperti yang dikatakan oleh Ahmad Soekarno ya, suara Tengku Permaisuri sudah berbeda. Ada getaran, nervous atau kurang confident.
walaupun tetap ada gaya tersendiri dan sedap didengar. Terima kasih atas kesudian kembali ke Persada Bilik Berita Nasional walau seketika. Oke, ya. Ya. Antara meremang, ya, saya takjub melihatnya ada seorang bangsawan permaisuri, tetapi dia tidak lupa dengan asal-usulnya, ya, itu. Dan tadi tak lupa juga ya ada berita kucing, karena menurut kabar yang beredar beliau ini ternyata animal lover, ya, dan beliau juga ternyata senantiasa berjuang untuk nasib para hewan-hewan yang ada di jalanan, ya. Oke, luar biasa, amazing ya. Daulat tuanku, daulat. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video saya kali ini, Rek, ya. Terima kasih buat kawan-kawan yang sudah tengok video saya dari awal sampai akhir. Saya minta maaf bila ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Seperti biasanya, jangan lupa subscribe dan follow Instagram saya. Akhirnya saya lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, Rek.